ます。はい、バレンちゃん。Today is Saturday and kita dah kat KL. The recent vlog I vlog at Kelantan and today at KL. So kita akan berada di KL. Hello, selamat hari raya. Hello, selamat hari raya Zodi Hotin. Satu je sayang mama. Mama. Ya, juga kan mama. Hai. So now we are going to Solat and then pergi rumah someone. Sup? Now we are going to Watson because I want new lipstick. So I got this and this makeup remover. What did you get? Baby lips. Oh, baby lips. So we are going to my Thought Shoes house. So I wear bawal today. Wear my mom's shoes. See? Pink. Matching baju. You see? You need to match your baju, man. She was like, what? So I brought my two favorite lipstick and my two new lipstick. Nila, do you want the Super Stay Matte Ink, Maybelline and Wardah. Macam mana orang sebut warna. And the color is so beautiful. Lama tak lihat juga. Pakai ni. Ah, ini. See, it's so nice. Eh, dah mana? Tunjuk. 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 So our parents are at Sing Heng. Kedai mesin basuh, kedai kipas, kedai toilet. Tak ada kedai toilet. Ada ke toilet kan? Okay, so we're just in the car, just both of us. So yeah. Nah. Aku tak.
Lelaki don lah. No. Dapat lagi comel. Oh, thank you. Oh my god, thank you. Jom. Jom. Bye. So, kita nak pergi live. Share time. Live, whatever. Whatever. What are you waiting for? I see ya. I'm waiting for the light. Yes. The light. What are you waiting for? The light. So, like, just now, our parents left us at Tea Life, Petronas, because tak ada masa untuk solat Zohor. So, kita orang tunggulah, kita orang dua tunggulah Tea Life ni. So, kita tunggu kat luar. Lepas tu tengok our parents stay kat rumah baru nak solat. So, kita orang lepas dia balik rumah tu, Tea Life dah, orang pekerja tu dah panggil nombor. So, kita orang pun tunggu kat luar Petronas. Lepas tu, tu dah berapa minit? Dah 10 minit, 11, 20 minit juga lah dia kata kan. Lepas tu kita orang nak lapar. Lepas tu dia fikir, nak makan tak? Lepas tu, duit dah habis tapi duit raya ada lagi. So, kita orang ingat nak guna duit raya lah. So, macam, we just like nak guna tak duit tu? Dan sekali kita nak pergi McDonald's sebab McDonald's tu depan Petronas tu je. And then kita nak pergi Bismillahirrahmanirrahim. Nak keluar tu tetap our parents dah datang dah. Datang dalam kereta dah masuk. Okay, masuk dah kita. Tapi kita orang sini dia tak bagi tahu pun nak pergi McDonald's. Tapi tak pergi McDonald's lagi dah. So, too bad. I hope you enjoy this vlog. Sorry. Lagi sekali. Okay, so thank you so much for watching this vlog and please subscribe for more videos. I hope so. And like, because if you think this is funny, then like. If you think this is not funny, then don't dislike. Jangan tak like pula. Ah, okay. So admak. So sakit tangan pegang kamera ni ha. So bye. Bye.